saya berharap dalam masa terdekat, tak kisah tahun ini, tahun depan atau tahun akan datang, yang kerajaan Johor Sri yang memberi modul pelajaran kepada anak-anak Johor. Kita buat bangsa Johor. Malaysia pun ada satu Malaysia. Awak beri saya satu jawapan, mana dia satu Malaysia? Awak ada sekolah India, awak ada sekolah Cina, awak ada sekolah Melayu. Daripada kecil awak dah ajar dia jangan bersatu. Lepas tu dah besar awak semua dia bersatu. Pada masa yang akan datang, awak tak ada lagi sekolah India, Cina, Melayu di negeri Johor. Sekolah agama masih ada untuk agama kita. Tetapi sekolah bangsa Johor, daripada kecil awak dah patut diajar macam mana untuk bersatu, menghormati agama antara satu sama lain, menghormati bangsa orang lain, kaum-kaum lain.